In this question, in rats, short fur is controlled by dominant iaitu capital A, e, while the long fur controlled by recessive iaitu small letter a. So itu gen yang pertama iaitu dari segi kepanjangan bulu kepada tikus tersebut rat tersebut So itu gen yang pertama So gen yang kedua pula dia kata black fur is controlled by allele B besar So kalau dah guna B besar tu maksudnya dia kata black ni adalah dominant uh, phenotype Lepas tu brown fur pula adalah controlled by allele yang small letter B So brown ini merujuk kepada recessive phenotype controlled by recessive allele the two genes so dia cakap balik two genes so maksudnya ini adalah dihybrid inheritance concerns are located on a different chromosome so different chromosome ni nak bagi tahu bahawa ini adalah mendelian punya inheritance dan bukannya yang deviation from mendel so bukannya link gene Okay, next, a cross is made between a female dan juga a male rat. So itu information yang kita dapat daripada soalan ni So question yang pertama The possible gametes Iaitu combination of allele dalam gametes Produced by the female rat Above are uh, A kecil B besar dan juga A kecil B kecil So untuk soalan ni dia bagi dah dia punya gametes So kita kena work backwards Daripada bawah ni kita kena balik ke atas untuk tahu apakah genotype based on gamete ini. So based on gamete yang soalan dah bagi, so kita akan work ke atas, bergerak ke atas untuk tahu apakah genotype of the female rat tersebut iaitu kita gabung saja iaitu a kecil a kecil dan juga b besar b kecil. So this is the genotype of the female rat. So answer kat sini adalah homozygous a kecil dan juga b besar b kecil. So based on number 1, dia tanya pula number 2 ni state the phenotype So, kita ambil sahaja from the question. So, A kecil, A kecil adalah homozygous recessive untuk gen uh, huruf A ni. So, gen huruf A tadi adalah untuk kepanjangan bulu dia. So, A kecil adalah untuk recessive iaitu long fur. So, yang uh, genotype yang pertama ni, phenotype dia adalah long fur. Yang kedua pula adalah heterozygous, B besar, B kecil. So, B besar adalah untuk black fur be kecil untuk brown fur since the heterozygous so yang dominant allele itu yang akan kita nampak di dalam dia punya phenotype dia so untuk phenotype yang kedua ni untuk female rat ini dia akan jadi black fur so ingat ini adalah dihybrid cross since ada dua gene yang berbeza tadi so make sure genotype ada ada empat letter lepas tu phenotype ada dua phenotype yang ber, beza. So next question, the possible gametes produced by the male pula. So ini yang male pula tadi yang female above are. So ni adalah empat possible gametes untuk male tersebut. So kita buat sama cara macam yang female tadi daripada gametes dia kita work backwards ke atas. So kita akan dapat A besar. Lepas tu ada A kecil. And then ada juga B besar Lepas tu ada juga B kecil So ini adalah genotype of the male rat Iaitu heterozygous A dan juga heterozygous B Heterozygous untuk gene kepanjangan bulu Lepas tu heterozygous untuk gene warna bulu dia Untuk rat tersebut So at this point kita dapat sudah genotype dan juga phenotype untuk female dan juga male rats. So next question What is the percentage So untuk kat sini kita kena guna percentage Of the progeny anak Hasil daripada cross yang di atas ini Antara uh, genotype ini dan juga genotype ini Female dan juga male rats ini That have brown fur They nak character brown fur saja, Iaitu kita akan tengok Based on warna gene untuk warna bulu saja. And then use chatted diagram to explain your answer. So untuk soalan ni again better kita buat dulu diagram dia baru kita boleh jawab percentage ini. So based on soal information yang kita dapat daripada soalan di atas kita tahu cross ini hanyalah daripada P generation sampailah F1 generation. So dua generation sahaja yang terlibat dalam cross untuk soalan ini. So always start dengan P phenotype dahulu. So phenotype daripada soalan kita tahu phenotype dia adalah untuk yang male short and black Untuk yang female adalah long and black So the genotype untuk male tadi adalah A besar, A kecil, B besar, B kecil Dua-dua heterozygous for both genes For the female yang pertama tu homozygous Iaitu untuk long Yang kedua tu heterozygous untuk black So information ni kita dapat daripada soalan di atas tadi And then kita continue kepada gametes dia So gametes dia pun soalan dah beritahu So kita just salin balik sahaja So gametes male tadi soalan dah bagi tahu ini adalah gametes dia lepas tu untuk female pula ini adalah gametes dia. So again make sure kita letak semua possible combination of allele yang ada dekat dalam genotype ini. So ada A besar B besar, A besar B kecil, A kecil B besar, A kecil dan juga B kecil. So itu yang kita masukkan dengan uh, dihybrid Uh, Mendelian Second Law Iaitu merujuk kepada Law of Independent Assortment Sama juga untuk yang sebelah ni Iaitu A kecil B besar Dan juga A kecil B kecil So ni pun sama A kecil lebih besar So sama je kan So kita tulis sekali saja For the second one pun sama A kecil lebih kecil pun sama macam the first tadi So kita tulis sekali saja So kena tulis semua possible combination yang berbeza sahaja Untuk menunjukkan bahawa ini adalah Mendel punya second law Iaitu law of independent assortment So itu gamuts dia And then for the F1 genotype since dia adalah 4 darab 2 so lebih mudah untuk kita buat dia punya combination of genotype untuk F1 ni dalam bentuk panet square so guys ni saya buat gametes yang pertama ni saya letak yang raw ya uh, gametes kedua ni saya letak dalam dia punya column so kalau kamu nak, nak buat terbalik pun boleh so 4 kat sini 2 kat sebelah kanan pun boleh tak kisah So next kita kena fill in all the possible combination of genotype untuk F1 punya offspring. So these are all the possible combination of allele when parent ini punya gametes fertilize either one of gametes for the female parent. So ini semua possible combination dia. So next the F1 genotypic ratio. So sebelum ni saya pernah kata kalau genotypic ratio tu more than 4, more than 4 yang berbeza, kita tak perlu buat dia punya genotypic ratio dia. So ni tak perlu buat, so abaikan. Okay next for the F1 phenotype oleh kerana F1 phenotype ni based on genotype kat sini ada empat je yang berbeza so kita kena tulis F1 phenotype ini apa? So phenotype yang pertama adalah short black. So untuk short black ini kita dapat kat sini. So short black, short black, short black. So ada tiga yang short black. And then next untuk short brown, so this is the short and brown. And then kita dapat juga long and black. So long, long, long. And then black, black, black. And then the fourth one long dan juga brown So ini adalah long dan juga brown So total phenotype cuma ada empat sahaja yang berbeza So kita kena tulis F1 phenotype dia apa Tapi kalau F1 genotypic ratio tadi kita tak perlu buat ratio dia Sebab sem uh, semuanya berbeza dan lebih daripada empat So tak payah buat So next apakah dia punya F1 phenotypic ratio? So based on the genotype tadi di dalam uh, panet square ni kita dapat tiga adalah short and black iaitu yang ni tadi so tiga short black and then one short brown and then tiga long black and then one long brown so ratio dia 3 1 3 1. So ratio ini kita tak pernah jumpa sebelum ini sebab dia bukannya ratio untuk Uh, test cross ataupun self cross dia just a random cross yang soalan ini sedang buat okay? so soalan boleh buat cross yang lain bukannya test cross ataupun self cross so untuk cross yang bukan self ataupun test cross ratio dia memang kita tak boleh hafal ratio dia kita kena ambil daripada cross yang soalan itu suruh kita buat so kita ikut saja so jangan pelik kalau ratio dia bukannya 9331 ataupun bukannya 1111 boleh je okey yang penting kita ikut daripada panat square lepas kita buat dia punya cross tadi so itu uh, F1 fintipic ratio So based on fill rate ratio ni lah kita boleh guna untuk jawab percentage tadi. So dia tanya what is the percentage of the progeny daripada cross ini yang akan mendapat brown fur. So walaupun soalan ini ada dua karakter yang berbeza kita tengah investigate iaitu dari segi gene untuk fur punya length dan juga fur punya colour This question cuma nak tengok untuk color ni saja. So maksudnya tak kisahlah jin yang pertama ni apa, yang penting jin yang kedua ni mesti brown fur. So itu yang soalan ni tanya. So dia nak yang brown fur. So daripada bawah ni yang kita tahu brown fur adalah sini brown, sini pun brown. So tak kisahlah dia long ke, dia short ke, itu yang soalan ni nak iaitu brown dan juga brown. So in total kita akan dapat 2 brown fur out of daripada total possible of spring dia adalah 8. So 2, 4, 6, 8. So uh, dia punya pecahan dia adalah 2 per 8. Tetapi soalan nak percentage So kita kena bagi jawapan dia dalam bentuk percentage So tukarkan 2 per 8 ni dalam bentuk percentage Kita akan dapat kita akan dapat 25%. So, jawapan dia adalah 25%. Jangan jawab 1 per 4 ataupun 0.25 sebab soalan memang nak dalam bentuk percentage. So, itu jawapan untuk nombor 2 ini. Next question dia tanya, In genetic diagram tadi, sila circle bulatkan genotype of the progeny iaitu F1 tadi yang ada long dan juga brown fur. So kita kena circle genotype dia Bukannya dia punya phenotype So circle yang long dan brown sahaja So daripada panel square ni Kita kena cari mana yang long and brown So tadi kita tahu long and brown tu yang hujung ni So kita just circle So circle saja. So ini jawapan dia for this question Next question What is the percentage of the progenies will With short dan juga black fur So cari balik dekat dalam uh, phenotypic ratio tadi. So from the ratio we know that the short and black fur adalah 3. So 3 per berapa? 3 per 8 Tapi soalan nak dalam bentuk percentage So dia akan jadi 37.5% untuk short dan juga black fur So next question How do you determine if the genotype of one of the progeny with short dan juga black fur. So basically soalan ni nak, nak tanya apakah yang kita boleh buat untuk kita uh, determine menentukan genotype sesuatu organism ataupun sesuatu offspring yang kita tahu phenotype dia adalah short dan juga black. So basically dia nak tanya kalau kita tahu phenotype dia tetapi kita tak pasti apakah dia punya genotype. So kita kena buat apa? So jawapan dia simple saja iaitu kita buat test cross. So itu adalah konsep test cross. Okay? Asalkan untuk ambil tahu genotype dia apa based on phenotype yang kita sudah tahu. So kita akan buat test cross. So itu saja for question number one. Next question, question number two. Fruit fly ataupun nama saintifik adalah Drosophila may have various body color dan juga wing shape. So kat sini kita nampak ada dua uh, dua gene yang berbeza, dua karakter yang berbeza iaitu body color lepas tu wing shape. So ini merujuk kepada gene ataupun trait. So dua gene. So sekarang kita buat dihybrid inheritance. Next, for the body color ada grey, dominant g so dia adalah dominant allele and then normal uh, ni adalah untuk wing shape normal and besar so adalah dominant over uh, both grey dan juga dominant ni uh, uh, normal ni adalah dominant uh, over the black so black g kecil adalah recessive allele lepas tu vestigial ni adalah wing shape yang recessive iaitu n kecil Next, a cross was done between homozygous gray, normal trait, and then homozygous black, vestigial trait. So kat sini dia nak bagi tahu dia dia dah buat satu cross di mana homozygous uh, dominant darab dengan homozygous recessive. So inilah cross yang dia sedang buat sekarang iaitu grey normal homozygous and then black vestigial pun homozygous iaitu dominant versus recessive so ini adalah merujuk kepada uh, dihybrid pure breeding so next after crossing ini berlaku the f1 generation and then cross lagi so ini p after cross ini kita akan dapat f1 so f1 itu akan cross with a homozygous black dan juga vestigial Iaitu merujuk kepada homozygous recessive sama macam parent tadi. So ini clue dia kalau kita nampak ada sesuatu yang kita cross dengan homozygous recessive. So ini merujuk kepada dihybrid test cross. Kenapa test cross? Sebab apabila P yang homozygous dominant uh, cross dengan homozygous recessive iaitu pure breeding. Kita akan dapat F1 yang heterozygous. So when F1 heterozygous kita cross dengan homozygous resesif itu adalah merujuk kepada test cross. So buktinya kita kita buatlah cross tersebut. So apabila kita buat homo dominant dengan homo resesif, kita buat dia punya cross dia kita akan dapat F1 yang semuanya adalah heterozygous. So next dia kata F1 ini heterozygous ini dia akan cross dengan homozygous resesif iaitu black dan juga vestigial. So this is dimasukkan dengan test cross tadi iaitu F1 heterozygous darab dengan both homozygous recessive iaitu untuk uh, homozygous black dan juga vestigial. So ini adalah yang uh, dimasukkan dengan test cross tadi. So it will produce F2 that are ini. So ini hasil dari daripada uh, F1 punya test cross tadi iaitu ini adalah F2 generation tapi kena ingat apabila dia bagi nombor macam ni dia merujuk kepada f2 generation punya phenotypic ratio tapi ratio itu yang kita observe in real life so kita ambil dua pokok tadi f1 tadi cross dengan recessive kita akan dapat ini jumlah anak mereka di dalam Uh, situasi uh, dunia sebenar okey? iaitu kita dapat grey normal 38 anak uh, black vestigial 34 grey vestigial 5 black and normal ada 3 anak yang uh, mempunyai phenotype tersebut so ni real life ataupun kita panggil sebagai observed phenotypic ratio Okey, kita kembali kat sini, so cuba kita habiskan cross ini So apabila F1 test cross so heterozygous dengan recessive so gamet dia adalah so ni adalah gamet untuk parent yang pertama ni adalah gamet untuk parent yang kedua so kita habiskan dia uh, empat kita akan dapat empat different combination of genotype untuk F2 punya genotype tapi bila kita tengok dia punya F2 filter ratio. So filter ratio dia akan dapat one grey normal iaitu this one grey dan juga normal. Lepas tu one is black vestigial. So kita akan dapat satu lagi adalah black dan juga vestigial. Next one grey vestigial. So This one is uh, grey dan juga vestigial. So the last one is one black normal. So ni adalah one black dan juga normal. So ratio untuk F2 phenotypic ratio apabila kita buat test cross, sepatutnya kita dapat satu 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 dan juga satu. Okay. So ini apa yang Mendel cakap. So apa yang saya buat sebelah kanan ni adalah uh, dihybrid test cross according to Mendel punya law. Okay. Iaitu kita akan dapat asalkan dia buat test cross untuk dihybrid. Ratio untuk phenotype dia mestilah 1, 1, 1 dan juga 1. Tetapi kalau kita patah balik back to the observed phenotypic ratio yang kita nampak kat sini. Kalau kita tukarkan ni kepada ratio, kita tak akan dapat 1, 1, 1 dan juga 1. Okey, cuba kita ratiokan mereka. So, bila kita meratio, kita kena bahagi dengan value paling kecil sekali. So, 3 ni paling kecil. So, semua ni kita kena bahagi dengan 3. So, lepas kita ratio ke -kan mereka, kita akan dapat lebih kurang 12, nisbah 12, nisbah 1, nisbah 1. Lebih kurang eh. Bukannya exactly. So yang penting kita nampak ratio dia adalah 12-12-1-1 Tapi Mendel cakap sepatutnya kalau dihybrid test cross memang akan dapat 1-1-1 dan juga 1 Ini teori Mendel tetapi di dalam observe phenotypic ratio apa yang kita jumpa in real life apabila kita buat test cross dua parent tadi kita dapat ratio dia adalah 12 12 11 so tak kisahlah ratio dia apa pun yang penting kita nampak the ratio is not 1 1 1 1 So when the phenotypic ratio is not 1 1 1 1, 1 maksudnya inheritance yang kita nampak kat sini tadi adalah sebenarnya inheritance yang bukan Mendel punya inheritance. So, in other words, so basically, this is a non-Mendelian inheritance. Kenapa dia bukan Mendel? Sebab dia tak follow Mendel punya law. Iaitu Mendel punya inheritance sepatutnya cakap dihybrid test cross mesti satu, satu, satu dan juga satu. Kalau dia bukan satu, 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 satu sedangkan dia tengah buat dihybrid test cross Which is, ini se-example, dia bukan satu-satu-satu-satu, tetapi dia memang buat test cross the habit tadi. So, maksudnya, yang berlaku di sini adalah bukannya Mendel punya inheritance, tetapi dia adalah non-Mendelian inheritance. So, uh, question A, what type of inheritance shown above? So, kita tahu sekarang dia adalah bukan Mendelian punya inheritance. Tetapi, ada banyak jenis non-Mendelian. So, kita kena cari mana satu yang non-Mendelian inheritance yang sedang berlaku dekat dalam soalan ini. So, non-Mendelian dia adalah merujuk kepada link G. So, yang ni awak kena hafal lah. Iaitu, uh, kalau dia sepatutnya... Ratio dia adalah 1111 untuk dihabit test cross. Tetapi the observed value is not 1111. So, itu memang merujuk kepada uh, non Mendel inheritance iaitu link gene. Bukannya non Mendel yang lain. Dia mesti merujuk kepada uh, link gene sahaja. So, kasi kita nampak konsep link gene iaitu dua gene tersebut. Kenapa kita kata mereka link gene? Sebab mereka berada dekat the same chromosome. So the deviation on the Mendel shows that in linked gene, dua gene yang kita investigate tadi berada dekat kromosom yang sama. Kalau Mendel, iaitu gene itu tidak link, Uh, uh, ...gen yang kita nak investigate itu berada dekat kromosom yang berbeza. So, gen yang pertama dekat kromosom sini. Gen yang kedua berada dekat kromosom yang sini. So, dua gen ini berada dekat kromosom yang berbeza. So, mereka bebas pergi ke mana-mana gametes... ...during gametes formation. Sebab dua ini tak ada kaitan antara satu sama lain. So itu yang main nak cakap pasal independent assortment. So mana-mana gen ini boleh boleh pergi ke mana-mana gametes ikut suka dia. Tetapi katakan gen tersebut dua gen dalam dihybrid inheritance yang kita sedang buat, kalau dua gen itu berada dekat kromosom yang sama, gen dua ini tidak independent of each other. Kenapa tak independent? Sebab kalau mereka berada dekat kromosom yang sama... Mereka akan pergi ke dalam gametes yang sama. So, yang atas ni adalah untuk Mendel punya dihybrid cross. Iaitu uh, law of independent assortment. Iaitu A besar boleh pair dengan B besar. A kecil boleh pair dengan B kecil. Atau boleh juga A besar dengan B kecil. A kecil dengan B besar. So, dua-dua... Uh, combination ini adalah Possible dan dua-dua adalah Sama banyak Sebab tu ratio dia semuanya sama banyak Iaitu satu, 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 satu Dalam uh, dihybrid test Cross Tetapi apabila non mendel, Iaitu dia adalah Link gene ratio dia bukan lagi 1 1 1 1 sebab mereka sudah tidak independen maksudnya in this case ya, yang saya tunjuk kat sini untuk kromosom sebelah kiri yang A besar link dengan B besar sebab mereka dekat kromosom yang sama kalau A kecil akan link dengan B kecil Okay? so maksudnya apabila proses meiosis ni lengkap di dalam gamis dia cuma ada dua combination sahaja iaitu apabila A besar B uh, dan juga B besar dan juga A kecil dengan B kecil sahaja yang boleh. So kat sini kita nampak A besar dengan B besar wajib bersama sebab mereka dekat kromosom yang sama. A kecil dengan B kecil pun wajib bersama sebab mereka dekat kromosom yang sama. So itu dikatakan, dikatakan dengan link Mereka sudah link together So kalau mereka sudah link So mereka tidak lagi independent So apabila sudah tidak independent That's why lah ratio dia bukan lagi 1, 1, 1, 1 Dia akan jadi just simply awak cakap Not 1, 1, 1, 1 Phenotypic ratio for the dihybrid test cross So back to this question So bila kita nampak observe phenotypic ratio Kita akan perasan akan ada dua phenotype Di mana jumlah mereka paling banyak Which is this one So grey normal 38 Black vestigial 34 So jumlah offspring Yang akan mendapat uh, Character dua karakter di mana jin tersebut adalah link memang possibility dia tinggi sebab mereka jin tersebut sudah link. So grey sudah link dengan normal, black sudah link dengan vestigial. So sepatutnya uh, kita akan dapat dua ni saja, iaitu separuh anak grey normal, separuh lagi anak black vestigial, macam yang saya tunjuk tadi, ok tetapi, uh, kenapa pula masih ada yang ini Iaitu kita nampak ada sebilangan kecil yang menunjukkan uh, phenotype di mana phenotype itu adalah gabungan daripada gen yang link tadi. Iaitu sepatutnya grey link dengan normal, black link dengan vestigial. Tetapi kita dapat juga yang grey dengan vestigial, uh, satu lagi adalah black dengan normal. Ini merujuk kepada gabungan. Okay. ...sepatutnya gabungan ini... ...tidak wujud sebab... ...jin uh, normal dengan uh, grey... ...link vestige dengan black pun link... ...so bawah ni tidak wujud sepatutnya... ...kalau mereka adalah link jin... ...okay... ...so the only explanation... ...of kenapa... ...walaupun jin yang atas ni link... ...jin yang kedua ni pun link... ...kenapa still ada campuran sedangkan ini bukan lagi mendel so the only reason untuk ini adalah because of crossing over so maksudnya because of satu proses yang berlaku semasa meiosis iaitu crossing over proses crossing over ni boleh menyebabkan gen yang Uh, link tadi iaitu berada dekat kromosom yang sama tadi boleh pindah dekat dia punya homologous pair dia. Okey, iaitu merujuk kepada crossing over. So, ni saya tunjuk untuk dua yang first ini... Iaitu sepatutnya separuh anak dia adalah grey and normal. Separuh lagi adalah black and vestigial. Sebab G besar dengan N besar tu on the same chromosome. So mereka link. G kecil dengan N kecil itu pun on the same chromosome. So mereka pun link. Okay. So oleh kerana mereka link gene. So that's why probability kebarangkalian untuk mendapatkan anak yang normal and grey separuh Uh, black and vestigial pun separuh. Okay? Sepatutnya. Tetapi, yang kita nampak tetap ada gabungan. Iaitu gabungan G besar dengan N kecil. Dan juga gabungan G kecil dengan N besar. Okay? So, uh, kenapa? So, the reason for that is telah berlaku crossing over. So, kalau tidak berlaku crossing over, inilah rupanya. So, kalau berlaku crossing over... So if crossing over occur between homologous chromosome tadi, so N kecil sebelah kiri pindah pergi kromosom sebelah kanan, N besar sebelah kanan pindah pergi chromosome uh, kromosom sebelah eh N kecil sebelah, N besar sebelah kiri pindah pergi sebelah kanan, N kecil sebelah kanan pindah pergi sebelah kiri iaitu disinilah resultnya. So if this happen, Iaitu merujuk kepada crossing over kita still dapat gabungan Iaitu grey dan juga vestigial lepas tu black dan juga normal okay so uh, ingat walaupun sepatutnya dalam konsep link gene separuh dua-dua dominan separuh dua-dua resesif tetap ada juga yang uh, gabungan dominan dengan resesif phenotype uh, recessive dengan dominant phenotype. Kenapa? Because of crossing over. Okay. Yang penting, apa yang akan mengkonfirmkan bahawa ini adalah because of crossing over adalah ratio dia sangat kecil berbanding dengan gene yang link tadi. So, kita akan nampak gene yang link itu jumlah dia sangat tinggi compare dengan gene uh, crossing over tadi yang jumlah dia sangat sikit. Okay, so itu clue awak bahawa ini adalah konsep link gene di dalam dihybrid test cross tetapi dengan adanya proses crossing over berlaku. Okay, kalau kamu nampak ratio dia hanya 1, 1, 1, 1. So ini merujuk kepada Mendel punya Dihybrid test cross di mana law of independent assortment uh, sedang uh, berlaku. Okay, dalam law of independent assortment semuanya ratio dia sama sebab mereka bukannya link. Okay, for this question state the expected. So expected tu maksudnya apa mengikut Mendel punya law lah. Okay. So expected philippic ratio for the F2 according to Mendel. So according to Mendel ratio dia sepatutnya 1 nisbah, 1 nisbah 1 nisbah 1 nisbah 1. So itu apa yang sepatutnya. Dia tanya expected. Okay. Next give to reason kenapa yang kita nampak iaitu di sini. Di dalam tab uh, di dalam soalan ini yang kita nampak the observed ratio does not fit tak ikut apa yang kita expect satu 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 satu. So jawapan dia adalah yang tadi itulah. So first answer bagi tahu because these are uh, linked gene inheritance. So first answer cakap this is a non-Mendel linked gene with crossing over. So itu markah yang pertama kita bagi tahu bahawa ini adalah link gene yang di mana sudah berlaku crossing over. Crossing over ni merujuk kepada uh, phenotype yang gabungan recombinant of the uh, two parental punya phenotype. So itu jawapan yang pertama. Jawapan yang kedua adalah the observed phenotypic ratio is not 1 1 1 1. So ini bukti yang utama tadi untuk kita bagi clue bahawa dia adalah link gene dan with crossing over. So itu maka yang kedua. So, untuk soalan berkaitan dengan non-Mendel inheritance, awak tak perlu pandai buat dia punya genetic diagram. So yang saya buat kat sebelah kanan ni, ini adalah Mendel punya genetic diagram. Okay, so ni awak awak perlu pandai buatlah. Tapi untuk soalan yang berkaitan dengan link gene ataupun any uh, inheritance yang bukan Mendel awak tak perlu pandai buat dia punya genetic uh, diagram. Awak perlu faham dia punya konsep saja. So macam soalan ni, dia tak minta lukis diagram, tapi ditanya soalan-soalan berkenaan dengan konsep link gene ataupun non-mendelian inheritance. So that is question number 2.